Perlawanan kedua Liga Super Kelantan semalam menyaksikan The Red Warriors tewas 4-1 kepada Seri Pahang. Walaupun tewas, jurulatih Kelantan, Choi Moon Sik berpuas hati dengan anak-anak buahnya kerana cuba menyerang tuan rumah. Separuh masa pertama menyaksikan pasukan pelawat dibolosi 4 kali menerusi K. Pasherman, minit ke-12 Kevin Ingresso, minit ke-38 Sergio Aguero, minit ke-43 dan Stefano Brundo, minit ke-46. Hanya selepas Seri Pahang lebih santai pada babak kedua, barulah Kelantan berupaya menjaringkan gol sagu hati menerusi Miguel Angel Garrido Cifuentes pada minit ke-95. Tetapi bagi Moon Sik, yang penting Kelantan cuba bermain positif daripada memilih untuk bertahan. Untuk separuh masa pertama, kami bertahan dengan baik tetapi ia tidak cukup bagus. Separuh masa kedua, kami lebih banyak menyerang dan membuat pertukaran pemain tetapi yang paling penting ialah kami menyerang, katanya bila ditemu Bual Astro Arena selepas tamat perlawanan. Yang pasti, Kelantan perlu bangkit lebih-lebih lagi mereka ketika ini menghuni tangga tercorot Liga Super. Selepas ini, The Red Warriors perlu berdepan Penang di Stadium Sultan Mohamed di Kota Baru pada Ahad ini.